Hi, sahaja kerum caksua yang ingin kita lupa video na. Nao bazar yang ingat Phulbari bazar tek sah ruang kuna. Siapa kham nangani kemudian yang itu bazar yang cikok cikok mai mai kau khat kan yang kau dimasih jamon. Jadi kita tahu leceng nama ya leceng yang kedok. Terus word mana? Ayah kan bosan jadi word mana? Kenapa kamu tu word bosan? Saya kasih dulu ya. Siapa lagi? Siapa tu pasti ada kalau. हाँ दूर थी और जी बंदूक जी लाइटिंग बंदूक लो सोतू क्या दोस्त है ना किस टाइप दोस्त है जी मैं तो कहाँ नंगा मंग बी बिया बस तू दी मो तो कहाँ ना ना लेकिन दूसरों का शुगर शुगर दोगा तो और तेंदुए दोस्त है शिवा करंग बनोगा हम वो जितने फटकर है ना स्लास्ला मैं बनोगा ज बाव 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 ठंका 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 गंग चिंगन बजो थरक थरक आयो हज़ा स्पॉनी नोट कौन एजुकते ओ दे रे गनोक Tahu hujan aslah aslah bus tu orang culang orang lapar jok. Yo, kasih kasih jok kira dia. Ya orangan mandi, aslah aslah. Bus tu tak kira tak oh, bis ni hujan orang ah. Ayah, bisa nampin ya, kalau bukan lo. Aro yang doa saksa. Kau betul saja. Kau buat. Jak poro. Jak poro. Aro beri betul aja nanti. Sebab Phulbari bak pada nanti tuh kena nampai ko. Kalau minyak ni dah nih. Luang tua, kita yang Phulbari satu lagi mana? Dia mahu Phulbari sarangnya. Wah, kata siapa tu nampu? Besar, tu dia bijak keluar nak boleh. Ayuh, ni kan tak canggih nampu tua, ya nusa. Asal siapa pun boleh tu yang coba semua ini punya tela. Kata siapa? Nak pas sulit sih kan? Mukhok. Nau cari nama dia bakul lagian, bakul ramnya. Ramai ramai pun lagian. Nama dia mah? Anai, ni tu nai. Siapa sih tu nak? Hai, yang nampak bakul lon bo? Gesi yang nampak bo? Walau injak, dah ingat nak apa nak cik? Besong de busurat dah lepas tuknya. Ia aku mamang rat leh yang apa aja. Benda gede mamang kuba apa aja. Wan cani apa ya? Arya beslin terus nak bay. Kalau ia mamang sen apa ya? Tunggu jauh benda gede apa ni deh.